Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Terima kasih kepada tuan guru Dr. Basit dan juga nasihat semua nasihat khas. Nasihat utama Jabatan Dosen Center dan juga uh, Ustaz Allah Khairi Ia juga penasihat kepada Japan Dog Center kerana bersama dengan kami uh, Pada hari ini Alhamdulillah Semoga uh, Allah memberkati segala usaha-usaha kita uh, penerangan sedikit mengenai uh, keadaan Japan Dog Center Alhamdulillah uh, kami bersama beberapa ahli di belakang ini Ini orang-orang uh, yang bersama kami uh, saudara ni Azmin. Azmin dan sister No di belakang dan juga ada beberapa lagi yang tak dapat hadir yang sentiasa memberi uh, uh, sepenuh masa dan tenaga mereka untuk mengembangkan agama di Jepun uh, dan hari ini uh, kami ingin uh, bertanya kepada Ustaz Ustaz Rumah dan juga Ustaz Abu Basit mengenai uh, ahlak Rasulullah terhadap yang belum Islam uh, tajuk topik ini. Uh, kita mulakan majlis dengan uh, pembukaan dengan kata-kata dari -kata Ustaz Bunga Haralu. Silakan okay, Ustaz. Okey, terima kasih kepada uh, saudara Zul, Ani Yusof, Azmin dan juga Noor di belakang yang dialukan juga Tuan Guru Datuk Dr. Amtar Basik sebagai penasihat juga Tuan Guru Uh, dan kepada semua peserta atau hadirin yang menghadiri webinar kita pada hari ini saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah uh, walaupun kita berada jauh antara satu sama lain beribu kilometer tetapi dengan adanya teknologi hari ini yang kita boleh saya bersifatkan sebagai kalam Allah kita dapat bertemu dan berkongsi ilmu pengetahuan kenapa dikatakan kalam Allah ni sebab di awal ayat pertama turun kepada Nabi Allah kata iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam ya bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhanmu yang paling mulia yang mengajarkan kepada manusia dengan menggunakan kalam mengajar manusia benda yang mereka tak tahu dan dalam perbincangan kita kata para ilmuan profesor dari UAE berkaitan dengan apa ICT sekali segala aplikasi komputer, semua ni dia kata itu merujuk kalam Allah yang mengajar kita banyak perkara yang kita tak tahu. Dan dengan adanya platform-platform sebegini, Alhamdulillah proses menuntut ilmu, menyebarkan ilmu ataupun perbincangan yang sihat seperti yang kita akan lakukan pada hari ini akan dapat disebarkan dengan lebih meluas. Dan insyaAllah saya kira perbincangan kita pada hari ini bagus bermanfaat untuk JDC di Jepun dan juga untuk kita di Malaysia untuk sama-sama kita semarakkan dengan dakwah ni saya kembalikan kepada saudara Zul Terima kasih Ustaz Rubah uh, yeah, uh, penawang utama dan juga uh, uh, apa uh, uh, yang membantu uh, kami di Jepun uh, untuk berdakwah dan juga dalam segala hal baik daripada segi kewangan dan juga daripada segi support ilmu dan yang kedua ialah saya menjemput untuk uh, tuan guru uh, Ustaz Basit betul Ustaz Basit untuk memberikan uh, sedikit ucapan pembukaan kepada majlis hari ini Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil rabbil alamin nabiyyana wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du yang dihormati Saudara Zulkarnain, yang dimuliakan Fadil Ustaz Abdullah dan semua sahabat-sahabat di JDC. Muslimin dan muslimat yang ada bersama, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Jadi Alhamdulillah kita syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada pagi yang bersejarah ini, 28 hari bulan 11, 2020, kita dapat bersama setelah tidak bersama lama, Maknanya tengok sebelah pihak saja. Saya tengok zoo hari-hari di GDC. Kata orang, walaupun jiwa kita berada di Sungai Durian, tapi hati berada di Osaka. Kerana terlalu gembira dengan perkembangan yang berlaku, kita tengok pusat dakwah kita berjalan dengan baik dan aktiviti-aktiviti yang dilakukan. Mudah-mudahan agama Allah ini sampai ke bumi Jepun dengan lebih luas yang sudah pun sampai sebelum ini tapi kita nak sampai lebih luas dan lebih orang panggil efisien lagi lebih lebih profesional lagi dengan wasail medsos media-media sosial yang boleh digunakan ini kita kata alhamdulillah mudah-mudahan Allah taala berkati usaha kita semua untuk menyebarluaskan agama Allah azza wajalla rahmat rahmat talil alamin yang Allah taala utuskan nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan risalah baginda sallallahu alaihi wasallam dapat kita sampaikan ke dalam hati masyarakat Jepun insyaallah. Alhamdulillah bilani. Terima kasih tuan guru. Ustaz Dr. Basit. Sekarang saya ingin menajukan soalan kepada tuan guru. Soalan pertama kami adalah ada pelbagai uh, kategori non muslim yang kami tahu uh, contohnya ialah uh, musyrik kafir zimmi dan kafir harbi dan berbagai-bagai uh, mereka tetapi bangsa Jepun ni amat baik dengan muslim uh, mereka yeah, selalu menolong membantu membuka tempat-tempat semayam uh, soalan saya uh, boleh tak uh, tuan guru terangkan sedikit mengenai jenis-jenis okay, uh, non muslim Uh, yang ada dalam uh, zaman Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. Bismillah, Alhamdulillah, Wassalamualaikum wa wabarakatuh. Saudara pengurusi, Saudara Zul, dan semua sahabat-sahabat yang ada bersama pada pagi ini, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengasaskan negara Islam di Madinah selepas berpindah dari Makkah al-Mukarramah yang kita panggil berhijrah kan dalam bahasa sirah bahasa al-Quran disebut al-hijrah wa may yuhajir siapa yang berhijrah sebab makna berhijrah lebih luas daripada makna pergi sahaja sebab hijrah ni perlu kepada pengorbanan perlu kepada jihad perlu kepada prinsip ataupun akidah perjuangan maka apabila nabi sallallahu sampai di Madinah yang pertama sekali Nabi kita telah menyatukan Qabailul Arab, menyatukan kabilah-kabilah Arab yang ada di di Madinah. Ausnya, Khazraknya. Kemudian ada sekelompok lagi nama dia uh, Yahudi. Dalam kelompok-kelompok ini maka timbullah banyak agama al-adyan al-mukhtalifah, agama-agama yang berbeza-beza sudah tentunya yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam inna dinna indallahi Islam. Kemudian di sana terdapatnya puak-puak Yahudi. Yahudi yang menguasai sebahagian kawasan yang strategik di Madinah, kawasan ekonominya dan kawasan-kawasan di sebelah atas yang kita panggil Awali Al-Madinah, tanah subur, kawasan itu telah dikuasai oleh puak-puak Yahudi. Maka kita kata terkumpul di Madinah ni Yahudi, ahlul kitab yang kita panggil ahlul kitab kan kemudian di sana ada lagi musyrikin puak-puak kafir yang lain yang belum masuk Islam maknanya Nabi SAW bukan pergi duduk dalam sebuah negara yang solid masyarakat Islam tapi dia berdepan dengan kumpulan-kumpulan yang besar ini yaitulah lah puak-puak Yahudi dan puak kafir kemudian sebagaimana kata Ali Sirah apabila Islam itu sudah mendapat tempat Allah Ta'ala tamkinkan dia, beri ruang untuk berkuasa, maka timbul satu lagi kumpulan dalam masyarakat, nama dia kumpulan munafiqin. Maka Nabi SAW telah berinteraksi, bermuamalah dengan tiga kumpulan ini, dengan muamalah yang berbeza-beza. Yang betul-betul kafir, satu kumpulan. Ini jelas. Yang ahlul kitab, yang kafir, tapi mengaku dia juga ada kitab, Mengaku juga beriman kepada Nabi Musa, ataupun Nabi Isa walaupun mereka tidak menerima Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini satu kumpulan. Dan kumpulan yang paling sukar ialah kumpulan yang baru muncul. iaitu kumpulan munafikin yang duduk dalam masyarakat Islam solat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi hatinya penuh dengan kekufuran. Ini tu dia panggil intro tentang masyarakat Islam yang ada di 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 bumi Madinah. Kalau istilah di Malaysia ni Zul so, biasa kita dengar pihak ustaz-ustaz kita berceramah dia panggil masyarakat majmuk kan nah di mana masyarakat majmuk artinya masyarakat yang terdiri dari pelbagai kaum, pelbagai agama dan pelbagai latar belakang. Maka itu dia panggil mukadimah cara kita nak masuk berdakwah kepada kumpulan-kumpulan yang tersebut. Insyaallah lepas ni kita bincang lagi. Terima kasih. Terima kasih kepada tuan guru. Ya, uh, jelas penerangan tadi ada pelbagai jenis jenis uh, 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 non muslim yang ada zaman sumbah. Eh ya. uh, dan saya tanyakan pula soalan kedua daripada eh uh, tak Bukhari pula. Baik. Dalam kita berdakwah ini, kita perlu menggunakan hujah dan juga bukti uh, dan beraksi dengan mereka dengan hujah, hujah akal. Um, boleh Ustaz terangkan sikit mengenai kepentingan uh, hujah akal ini kepada ketika berdakwah? Okay. Uh, terima kasih, Profesor, Rizwan, Tuan Guru. Seterusnya, semua yang hadir ataupun menyaksikan webinar kita sekarang ini, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Alaikum. Alhamdulillah, um, Islam ni sebenarnya adalah agama yang terang Lagi bersuluh Sebab tu kita dalam Islam Allah Ta'ala kata Cerita ayat tu sebenarnya Setelah Nabi Hijrah ke Madinah Adalah sahabat Nabi yang dahulunya Dia kata musyrikin Semasa berada pada zaman jahiliah Anak-anak mereka telah memeluk agama Nasrani Selepas datangnya Rasulullah Lalu mereka memeluk Islam Tetapi anak-anak masih belum mahu memeluk Islam Lalu si ayah ni nak paksa nak paksa anak-anak mereka untuk memeluk Islam. Lepas tu dilarang oleh Nabi. Lepas tu mereka pun siayah ni dia nak bertegas lagi. Dia takkan aku nak biarkan anak-anak aku ini Dihumban ke neraka. Sedangkan aku berada dalam kebenaran. Lalu Allah turunkan ayat tu. La ikra hafidin. Tidak ada paksaan dalam beragama. Jadi soalan dia kenapa tidak ada paksaan dalam agama? Sebab Islam adalah agama yang jelas, lagi nyata. Kalau orang betul-betul perhati, isikan dengan Al-Quran dan juga Islam mereka akan sedia untuk menerima Islam secara terbuka dan dengan dengan rela hati tak perlu paksa dan sudah pasti untuk menarik orang untuk menerima Islam mestilah kita bawa hujah dalil bukti dan sebagainya dan dalam Islam uh, kita kata apa hujah ni dia ada dua zon yang pertama kita panggil naqli yang kedua akli Naqli ni berasal perkataan naqala. Naqala ni pindah. Pindah daripada Allah kepada Jibril kepada Nabi. Ataupun kita kata bila sebut dalil naqli, ia merujuk kepada Al-Quran dan juga hadis Ataupun sumber wahyu. Manakala uh, akli ini adalah dalil akli yang merujuk kepada logik. Logik akal. Kadang-kadang uh, kita silap. Kita beranggapan. Bila kita kata ini dalil naqli, ini dalil akli. Seolah-olah dalil akli, logik itu tidak dinyatakan dalam Al-Quran. Sebenarnya tidak banyak keadaan bila dalil naqli ataupun ayat al-Quran ataupun hadis yang datang kepada nabi kita datang kepada kita bila kita pandai membuat apa uh, olahan kembali uh, yang yang naqli itu boleh bertukar menjadi akli dan kadang-kadang kalau kita berinteraksi dengan orang bukan Islam kadang-kadang bukan kadang-kadang lah, kalau kita berinteraksi dengan orang bukan Islam bila kita sebut ini Quran sebut ini hadis sebut bila kita sebut macam tu mereka siang-siang lagi akan menolak dia kata sekejap kami tidak pernah mengiktiraf Allah ataupun Nabi mu itu sebagai Nabi kami. Jadi kalau kamu gunakan hujah daripada Al-Quran dan juga Sunnah, kami akan tolak. Jadi kita sebagai pendakwa perlu bijak mengolah benda ni. Kita tak payah sebut lah Al-Quran sebut ke ataupun Nabi sebut. Sebaliknya kita modify, kita ubah suai. Dali-dali dalam Al-Quran yang berbentuk nakli itu kepada akli. Saya bagi beberapa contoh. Eh. Ha? Contohnya orang yang tidak apa orang yang percaya kepada kuasa-kuasa berhala. Ini zon katalah di Jepun ni semua benda disembah dan mereka percaya ada kuasa. Jadi antara caranya contoh kita ambil dalam surah uh, surah Al-Hajj surah yang ke-22 ayat yang ke-73. Allah Taala tuangkan ayat Allah kata apa? Benda yang kamu sembah selain pada Allah itu tidak mampu mencipta walaupun seekor lalat. Walaupun mereka berkumpul untuk mencipta lalat itu. Sebaliknya kalau lalat itu merampas sesuatu daripada berhala yang mereka sembah, berhala itu pun tak dapat pertahankan barang dia ataupun mengambil kembali apa yang dirampas. Lalu Allah kata dha'afat talib matrub. Lemah sekali orang yang meminta kepada berhala dan berhala yang diminta. Ini asalnya as zon dalil naqli ayat Quran tetapi kalau kita bijak kita boleh olah tanpa kita nyatakan Allah sebut dalam al-Quran. Kita bagi logik kita kata okey sekarang ni Awak sembah berbagai-bagai berhala. Cuba ambil logik. Nak tanya, kalau awak diberikan pilihan antara nak sembah lalat ataupun sembah tokong awak ni, awak nak pilih mana satu. Jadi mungkin Jepun ataupun Nani ni kata, oh, mesti sesuatu tokong lalat ni uh, benda halus kecil. Lepas kita pun bagi logik berdasarkan ayat tu. Kita kata, kalau lah berhala tokong yang awak sembah ini ada kuasa memberi manfaat motorak pada awak, kita buat eksperimen. Kita taburlah apa-apa bunga ke atas, lalat, atas perhala kamu ni, lalu kamu lepaskan lalat. Lalu lalat tu dia pergi dekat berhala tu. Dia ambil bunga yang kita tabur tu dia bawa lagi. Pada masa itu berhala tak mampu pun nak mengambil kembali apa yang dirampas oleh lalat. Jadi nampak tak sekarang secara logiknya kita kata lalat lebih berkuasa daripada berhala. Tapi kenapa awak tak sembah lalat? Ha, jadi ini antara contoh. Asalnya dalil nakli pada Al-Quran. Tapi kemudiannya atas kebijaksanaan kita Allah tak nak beri bahan mentah. Kita boleh olah menjadikan dia seolah-olah satu logik. Dan insya Allah logik ini sangat praktikal bila kita utarakan kepada yang belum Islam, mereka akan terfikir. Oh betul, memang logik berhala ini tak sepatutnya disembah, mesti kita sembah kuasa yang lain. Dan insyaAllah insya Allah bila dia dah menerima Islam, kita boleh kata ingat tak hari itu, poin yang saya gunakan sehingga menarik awak kepada Islam, cerita pasal alat, sebenarnya Quran sebut. Ha, itu cara kita olah, perlu bijaksana lah, ya? Allahumma'alaikum. Okay, terima kasih, Ustaz. Alhamdulillah. Ya, poin yang jelas. Um, berdakwah um, menggunakan akal dan uh, nak, nakli dan akli. Dan akli ini boleh diambilkan daripada uh, mentadbir Al Quran ya. Untuk pengetahuan ahli-ahli semua. Uh, Ustaz Abdullah juga mengada, uh, ada kelas Tadabur Al Quran. Dan inilah salah satu-satu salah satu, uh, sumber uh, ilmu uh, yang kami gunakan di sini. Terutama ya, saya. Uh, ya untuk berdakwah kita memerlukan berhujah dengan mereka berhujah kita memerlukan uh, dalil dan adalah lebih penting sebagai pendakwah untuk memahami uh, al-Quran ya uh, pemahaman ini apakah uh, maksud maksud dalam Quran dan insyaallah kita sama-sama uh, mendalami maksud-maksud yang Allah beritahu kepada kita dalam Quran dan saya ingin bertanya pula kepada tuan guru Dr. Rosid, Ustaz Rosid, Mengenai Al-Quran ya uh, kami di sini ada memberikan Al-Quran secara percuma terjemah al-Quran secara percuma kepada warga Jepun yang mahu uh, belajar Islam tapi masih ada lagi konflik yang mengatakan bahawa uh, kafir um, najis untuk membaca al-Quran sedangkan uh, dalam al-Quran ini untuk manusia uh, dan telah dijelaskan dalam Quran Allah mengatakan bahawa al-Quran ini untuk manusia tapi Mengapa masih lagi ada lagi perpecahan pendapat mengenai quran ini yang diberikan kepada mereka. Soalan saya, apakah sebenarnya Bolehkah kami hadiahkan Al-Quran kepada mereka non-muslim ini, Ustaz? Tuan guru. Alhamdulillah terima kasih kepada saudara Zul. Jadi setakat yang ana dengar dan tengok cara Zul berdakwah ni dia mula dengan baca Quran ataupun beri Al-Quran kepada orang-orang Jepun yang ditemui. Gitu tu. Di antara ya, di antara Ustaz. pendekatan yang digunakan iaitulah kita mula dengan Al-Quran kan? Ya betul Ustaz. Sebab Al-Quran itu kitab hidayah. Jadi kita kalau kita mula dengan cerita-cerita, cerita-cerita itu tidak boleh dibuktikan secara orang panggil secara tuntasnya. Tapi Al-Quran kita yang sudah terbukti kebenarannya, mu'jizatnya dan uh, keter, uh, sudah terbukti. Sebab dia datang daripada Allah Azza wa Cuma timbul dari sudut masyarakat kita. Dia kata kalau kita beri Quran, Allah Ta'ala sebut, Innamal musyrikunan najasun. Orang kafir itu najis. Jadi bagaimana kita nak beri Quran kepada mereka? Nanti Quran itu di, di, dipegang di oleh orang bukan Islam. Maka setakat yang sana tengoklah fatwa-fatwa para ulama Islam ini tentang boleh tak boleh kita beri al-Quran kepada orang kafir maka ada yang berhujah dengan innamal musyriqun najasun orang kafir itu najis dan ada juga yang berhujah dengan larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an yusafira bil-Quran ila ardil adu nabi kita larang kita musafir itu bawa Quran ke negeri-negeri yang musuh ketat dibimbangi takut Quran jatuh ke tangan mereka akhirnya mereka akan mempermain-mainkan atau menghina kitab suci kita tetapi kebanyakan para alim ulama kita bersetuju untuk kita beri terjemahan al-Quran. Jadi setakat ni yang kita beri terjemahan ya Zul terjemahan. Terjemahan Al-Quran. Nah, jadi kalau terjemah Maani Al-Quran, boleh katakan majoriti ulama lah di ulama negara Arab, di Arab Saudi, Majlis Fatwa dia sendiri telah mengeluarkan fatwa bahawa ia juzu kita beri uh, terjemah Maani Al-Quran. Ini saya tengok dia punya fatwa, uh, dia kata la tu'tabaru tarjamatu ma'ani al-Quran Qur'anan sebab terjemahan Quran itu tidak dianggap sebagai Quran yang yang Quran yang mushaf itulah. Maka pada ketika itu boleh kita bagi hadiah kepada mereka Quran mak terjemahan Quran supaya mereka dapat memulai pengembaraan mengenali Islam itu melalui makna-makna al-Quran. Tetapi kata mereka Dr. Khalid Al-Musyaqih hafizahullah taala dia kata sekiranya iza zaharat minhu qara'inul Islam. Hari ini Zu kena ambil perhatian. Bila kita tengok sudah ada tanda-tanda bibik-bibik mereka sudah nak menerima Islam. Dan mereka juga telah boleh bahasa Arab. Contohnya kita kata musyriki al-Arab, apa-apa kapi Arab ataupun Jepun yang belajar bahasa Arab, kan? Hari ini saya tengok masya-Allah dalam kelab uh, luar Orang Cina ke orang bukan Islam yang telah belajar bahasa Arab lebih fasih daripada anak-anak orang Arab yang belajar di sekolah Arab. Itu minta maaf saya cakap. Saya mengaji di pondok tapi kalau tengok ke anak-anak Cina ni dia cakap Arab afsah, lebih fasih daripada budak-budak sekolah Arab. Kita kata masya-Allah. Jadi dalam dalam pandangan ini dia kata kalau kita nampak sudah ada bibit-bibit tanda-tanda mereka nak menerima Islam dan ar-raghbah sudah ada dia keinginan nak masuk Islam fala ba's fala ba tidak mengapa ketika itu kita beri kepada mereka mushaf bersama dengan terjemahan bukan mushaf yang mujarad maknanya sebuah Quran saja Quran sekali dengan terjemahan kan kita orang Islam ni pun yang khilaf ulama nya kalau nak pegang Quran saja tak ada wuduk tetapi kalau pegang terjemahan tidak dilarang maka kita beri Quran dengan terjemahan mungkin dengan cara pinjam awak boleh mari baca dekat JDC ni ini Quran asli dengan terjemahannya setelah kita pasti bahawa mereka tidak akan menghina Quran kita tidak letak di tempat-tempat yang yang tidak baik mereka mengatakan la ba'sa tidak mengapa pada saat itu tapi kalau peringkat pengenalan asas ni kita boleh beri terjemah uh, makna al-Quran memanglah apa yang disebut dalam Quran innamal musyrikun najasun tapi para ulama kata najis di sini dia panggil najasah maknawiah, najasah i'tiqadiyah. Najih dari sudut pegangan dia. Nazih najih dari sudut syirik. Tapi kalau kita salamnya dia, tak perlu pula kita macam salam musim Covid ni kena pakai sabun balik ataupun uh, uh, kena cuci tangan dah. Contohnya kita pergi beli barang dengan non muslim. Lepas beli barang, uh, kita balik basuh tangan apa? Sebab sentuh enggak. Tidak ada sampai begitu sekali. Kita kata alhamdulillah. Maknanya kita yang duduk dalam warga, dalam masyarakat yang bukan Islam yang ramai ini, perlu kita belajar kepada fiqah berinteraksi dengan non-Muslim. Saya rasa jelas ya, Zul? So, sekadar itu penjelasan? Ya, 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 Tuan Guru. Terima kasih Tuan ya. Guru. Jelas, Alhamdulillah kita akan berikan pemahaman kaya. Saya ialah kita akan berikan kepada Quran ini ataupun terjemahan Quran ini kepada mereka yang berminat untuk Uh, belajar Islam yang datang ke The Center. Alhamdulillah, uh, semoga uh, lebih ramai akan mem, uh, mempunyai pandangan seperti ini kerana masih ada lagi stigma yang tidak membenarkan ataupun kadang-kadang menegur perbuatan kami itu memberikan terjemahan Quran kepada warga Jepun. Ustaz, uh, saya sekarang tanya kepada Ustaz Luna pula. Uh, sambungan kepada uh, berdakwah tadi mengenai al Quran. Uh, setelah saya buat uh, Uh, calculation uh, ataupun bilangan secara kasarnya uh, dengan kondisi sekarang Japan Down Syndrome ini uh, dengan kami berdakwah ini uh, sekurang-kurangnya uh, untuk berdakwah satu Jepun uh, kepada seluruh penduduk Jepun itu berjumlah 127 juta orang memulakan lebih kurang 17 ribu tahun jadi uh, mustahilah 17 ribu tahun kami boleh mampu untuk untuk uh, apa menyebar Islam. Jadi oleh itu, saya sentiasa menulis berdoa kerana hanya Allah yang memberi hidayah kepada mereka yang akan mampu Membukakan Islam sini. Kerana Islam telah sampai di sini selama 130 tahun. Soalan saya ustaz, bolehkah kita berdakwah berapa bilangan tadi? Bilangan berapa? 127 juta penduduk. 127 juta penduduk. Ya. Dan kalau an keadaan JDT uh, sekarang, kapasiti sekarang ni berdakwah memerlukan lebih kurang 17,000 tahun Barulah oh, boleh berdakwah seluruh Jepun. 17,000 tahun Ustaz, Tong Guru 17,000 tahun? 17,000 tahun baru boleh sampai mesej ni ke seluruh Jepun hmm, hmm, hmm. Uh, Sebab terlalu ramai mereka ni yang tidak tahu Islam, jadi sekarang ni uh, kami hanya mampu uh, meminta selalu saya meminta untuk mendoakan supaya uh, mereka diberi hidayah. Uh, soalan saya kepada Ustaz Nungah. Ya. Sila. Boleh tak kita berdoa kepada mereka yang no, orang kata orang kafir ataupun non muslim ini untuk diberikan hidayah dan apakah beza orang kafir yang masih hidup ataupun sudah mati? Oh, okay, terima kasih kepada Zon dah tunggu, cuma saya nak tambah tadi pasal belajar bahasa Arab tu memang bahasa Arab ni ada kelebihan tersendiri yang boleh mendekatkan. Saya pengalaman nak share masa duduk di cerita tahun 2008, 2007 macam tu, ada student dari Jepun, budak kembar. Kau tu dibawa seorang uh, budak Jepun uh, lelaki nama dia Hiroshi. Lepas dia masuk Islam ditukar jadi Habib nama dia. Dia tanya dia macam mana dia boleh masuk Islam? Dia kata bermula dengan belajar bahasa Arab di Tokyo. Hmm. Dan masa belajar bahasa Arab di Tokyo dia kata silibus pengajian bahasa Arab itu cerita mengenai Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Lama kelamaan dia jatuh cinta dengan watak Rasulullah dalam pengajian bahasa Arab tu waktu akhirnya dia memeluk Islam. Kalau boleh sebelum saya jawab soalan tu saya nak share gambar ya. Masalah. Uh, Okey, ini gambar. Ini jumpa masa pergi umrah baru ni, awal tahun 2000 2000, 2000 ya, 2020. Jumpa dia. Dia apa lama tak jumpa. Si Hiroshi ni sekarang dia duduk di Madinah. Dia kerja dengan company. Company tu antara company yang supply payung dekat luar Masjid Nabawi tu. Ha, sebab dia apa company Jepun, lepas tu dia pun boleh berbahasa Arab Muslim. Ha, jumpa dia. Ini cerita just pengalaman lah. Maksud bahasa Arab tu penting. Jadi sekarang pun saya dapat maklumat, Zul pun dah ada kelas bahasa Arab eh, di GDC. Betul eh? Alhamdulillah. Ha, itu ya, itu betul, satu saya. cara. Itu satu cara yang boleh kita gunakan untuk tarik orang lah kepada tu. Okey, berbalik pada soalan. Boleh ke tidak kita berdoa kepada yang belum Islam? Okey, kita rujuk satu ayat. Nanti kalau saya tersilap, Tuan Guru tolong betulkan lah kita rujuk ayat dalam surah uh, An-Nahl surah yang ke-16. Ayat ni memang popular lah. Bila kita berdakwah biasa orang pakai ayat ni ayat 125. Allah kata ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hi ahsan sampai habis ayat. Allah kata ud'u seru ajak orang ke jalan Tuhanmu dengan hikmah bijaksana dan juga pelajaran yang baik dan juga berdebat dengan mereka dengan cara yang baik. Jadi perkataan yang kita nak sentuh Perkataan ni Kalau dari segi makna Dia boleh membawa maksud udu'u Ajak, seru Itu biasa kita gunakan tetapi Selain daripada itu makna perkataan udu'u Ini juga boleh dikatakan doa Seru, sebab doa ni kita berseru kepada Allah Supaya Allah tak nak beri Apa-apa kebaikan kepada kita Hindarkan kita daripada kejahatan Jadi kalau kita tengok pada akar perkataan udu'u Ajak, seru, doa Panggil jadi tak jadi masalah untuk kita berdoa kepada yang belum Islam. Kenapa? Kalau kita tengok Rasulullah apabila baginda sallallahu alaihi wasallam dilantik sebagai rasul atau nabi pada kali pertama baginda adalah muslim pertama. Lalu baginda berdakwah seorang demi seorang memeluk Islam mula daripada Khadijah, Abu Bakar, Ali dan sebagainya. Dan dalam kalangan para sahabat pada masa awal Islam umat belum lagi memeluk Islam dan Umar pada masa itu dia menjadi ancaman kepada Islam. Lalu Nabi pun berdoa. Hadis ini disebut dalam Sunan Ibnu Majah. Kalau tak salah saya, Nabi kata dia berkata maksud dia ya Allah, teguhkan Islam dengan orang yang paling kamu cintai, sayangi antara dua orang ni, siapa? Umar bin Khattab ataupun Abu Jahal. Jadi berikutan doa Nabi itu, Allah Ta'ala makbulkan lalu Umar menerima Islam. Jadi elemen elemen uh, doa seru ajak dalam dakwah ini perlu ada. Dia kena pergi seiring. Zon kita boleh berdakwah, kita boleh ajak dia. Kita tunjuk yang terbaik, beri logik yang terbaik. Tetapi pada masa yang sama kita jangan lupa berdoa. Sebab doa itu adalah bantuan Allah yang kita tidak lihat tetapi benar-benar wujud ataupun real. Maksudnya berdoa kepada yang belum Islam sangat digalakkan dan kalau boleh kita berdoa. Dan doa ni pula dia tak pakai modal apa pun. Hati dengan ikhlas, lidah. Lepas tu tangan dua. Uh, <laughs> Angkat, itu je modal dia. Tapi kadang-kadang mungkin kerana sentimen, sentimen tertentu kita jadi payah nak berdoa. Lebih-lebih lagi orang yang terlalu mabuk ataupun gila dengan politik. Ini cerita di Malaysia lah. Bila uh, contoh, ha, bila contoh uh, orang yang terlalu benci sangat, minta maaf, saya sebut terang lah. Benci benar dengan geng-geng DAP ni. DAP Cafe Harbi dan sebagainya. Pernah sekali dalam sebuah kuliah tu, dalam kuliah tu adalah yang terlalu resis, memang sebut di AP ke sebut dalam musim Cina memang mereka beranggapan ini musuh Allah yang ditakdirkan Tuhan akan mati kafir. Batu hari itu masa saya bagi kuliah tu saya share sebuah hadis. Saya share hadis ini nak menunjukkan minda seorang muslim perlu ada minda dakwah. Hadis tu cerita ni Aisyah pernah ditanya. Aisyah pernah tanya Nabi, Rasulullah ada tak saat yang paling teruk kamu alami berhadapan dengan kaum kamu selama perang Uhud? Sebab perang Uhud Nabi kalah teruk sehingga cerita dan sebagainya. Nabi kata ada. Aku pernah berdakwah kepada Qabilah uh, kabilah di Taif. Mereka tolak aku mentah sehingga aku berjalan dalam keadaan aku hilang punca lah. Nabi kata sehingga aku tersedar sampai dekat sebuah tempat bernama Qadul Fa'ali. Lalu pada masa itu Jibril datang. Jibril bagi tahu Allah arahkan malaikat bukit untuk datang kepada kamu dan menurut apa saja perintah kamu. Lalu malaikat bukit kata apa? Nak dak Muhammad aku telangkukkan bukit antara Mekah dengan Taif supaya mereka musnah sama sekali. Lepas tu Nabi jawab apa? Nabi kata tak payah. Bahkan aku mengharapkan supaya keluar daripada sulbi atau zuriat keturunan mereka orang yang tidak mensyirikkan Allah, beriman Allah kepada Allah sepenuhnya. Jadi saya pun sebut dalam kuliah tu. Saya kata apa? Nabi tak dapat Abu Talib. Tapi Nabi dapat siapa? Kerana doa baginda usaha baginda. Nabi dapat Aqil. Nabi dapat Ummu Nabi dapat Ali. Nabi tak dapat Al-Walid bin Mughirah. Tapi Nabi dapat Khalid bin Al-Walid. Al-Walid bin Al-Walid. Nabi juga tak dapat Abu Jahal tapi Nabi dapat mengislamkan Ikrimah. Sepatutnya kita perlu ada minda dakwah sebegitu. Kita tengok di AP kan non muslim yang mungkin nampak terlalu pekat penentangan kepada Islam. Apa salahnya kita berdoa seikhlas hati kata ya Allah beri hidayah ke dia. Mungkin keikhlasan kita berdoa untuk dia dapat hidayah itu menyebabkan Islam makin kukuh dengan dia. Siapa sangka Umar dulu penentang kemudian dialah yang menjadi pejuang Islam yang menegakkan Islam sehingga Islam nampak cantik dan indah. Itu untuk yang belum mati. Tetapi yang dah mati, confirm. Kita tak boleh doa untuk mereka. Sebab nas-nas dalam Al-Quran jelaslah. Macam contoh dalam surah at Taubah surah ke-9. Ayat ke-113, 114. Memang ayat-ayat ini Allah tak larang mendoakan kematian. Mendoakan rahmat kepada orang-orang kafir yang sudah mati. Jadi kesimpulannya Zul. Kena bergerak seiring. Kita kena berdoa supaya usaha kita berdakwah diserasikan. Diselarikan oleh Allah dengan doa kita insyaAllah. Eh okay, terima kasih Ustaz. ya, uh, yes, seperti saya beritahu tadi uh, tuan, kepada Tuan Guru tadi. Ini kalau kami ada kapasiti sekarang kalau untuk berdakwah kepada Jepun ni memerlukan kurang kurang kurangnya tujuh belas ribu tahun untuk berdakwah kepada satu Jepun. Jadi sebenarnya hanya doa kami lah yang pohonkan kepada Allah berita kepada mereka. Uh, mereka ni baik. Mereka ni baik. mereka ini baik. uh, mereka ini, uh map memang amat baik orang muslim mereka beri kita kadang-kadang mereka sediakan kita halal kedai kedai sembahyang saya tahu ramai yang penonton yang tahu soalan saya seterusnya ialah walaupun mereka baik ada segelintir mereka yang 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 boleh dikatakan kategori kafir terutamanya mereka yang beragama Kristian uh, uh, saya pelik kerana agama Kristian memandang Islam uh, agak agak teruk di sini sebenarnya uh, ada beberapa mereka yang menulis pada wall saya mengenai keburukan Islam itu mereka memandang Islam sebagai agama yang kejam yeah? mereka apa, mengatakan Islam ni agama yang membunuh orang kafir. Masya Allah. soalan saya seterusnya daripada Tuan Guru ialah uh, memang ada zaman sirah dulu mana Rasulullah mengarahkan membunuhkan orang-orang uh, kafir semasa, uh, semasa perang badar contohnya. Pun begitu setelah dibuka kota Mekah, uh, keputusan Rasulullah ini berubah. Siapa ini? Kenapa nak Rasulullah merubah keputusan tersebut. Baik, Alhamdulillah kita ialah bila orang yang terlalu jahat, kan orang kafir yang terlalu jahat, maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam terpaksa mengambil pendekatan yang keras kita kena memahami ayat yang selalu kita baca wama arsalnaka illa rahmatal lil alamin Allah kata aku tak utus engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali membawa rahmat kepada seluruh alam. Mana kedatangan nabi itu dengan rahmat dia menyebabkan orang-orang kafir yang menentang Rasulullah, menentang Islam tidak dibinasakan terus. Mereka diberi masa oleh Allah azza wajalla ada yang berlalu masa dan mereka mati sebelum menerima hidayah seperti geng-geng Abu Jahal dengan pembesar-pembesar Quraisy seramai dia panggil dalam bahasa sirah sanadid Quraisy orang panggil kepala gangster Quraisy kalau bahasa kita kalau orang Kelantan kata geng hok gedebel Quraisy bahaya kedok orang okay, Jepun ni gedebel ni nah Maknanya kaki grebeg Quraisy, gengster Quraisy ni semuanya mati di dalam peperangan Badar. 70 orang mati. Yang paling besar sekali Abu Jahal lah, ketua besar dia. Sehingga dalam kitab sirah menamakan Abu Jahal ni Firaun Hazil Ummah. Firaun Ummah ini Abu Jahal. Tapi ada lagi yang terlepas. Siapa dia? Abu Sufyan. Abu Sufyan terlepas. Dia bawa barang dagangan dia balik ke Mekah, kemudian dia pula yutan jadi ketua. Bila Abu Sufyan masuk Islam, Abu Sufyan ini masuk Islam, iaitu pada tahun yang ke-8 pembukaan kota Mekah. Artinya pembukaan kota Mekah itu yang telah menzahirkan di antara dua kumpulan yang sebelum daripada ini bertentangan. Tapi peringkat yang terakhir berhenti setakat mana? Setakat pembukaan kota Mekah pada tahun yang ke-8, bulan Ramadan tahun yang ke-8. Orang-orang yang jahat, contohnya di Madinah. Ada seorang pemimpin Yahudi ini, nama dia Ka'ab bin Al-Ashraf. Ka'ab bin Al-Ashraf. Kalau tuan-tuan nak baca, tengok dalam buku Madinah yang saya usahakan, tulis itu. Mungkin dalam buku cerita haji pun Ustaz Abdullah ada tulis kat itu, Cerita Ka'ab bin Al-Ashraf. Nabi terpaksa bunuh dia. Nabi kata malik bin ashraf bunuh. Baik pembukaan kota Mekah bila Nabi kita masuk dalam Mekah Nabi kita telah memberi kelonggaran. Nabi kata siapa masuk dalam rumah dia aman. Siapa dia letak senjata dia aman. Siapa masuk dalam rumah Abu Sufyan aman kecuali empat orang yang telah dinamakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam empat orang laki-laki Ikrimah bin Abi Jahal, Abdullah bin Khatal, Maqis bin Subabah, Abdullah bin Abi Sarh. Empat orang ni Nabi kata bunuh walaupun mereka bergantung di kelabu Kaabah. Leis, kenapa? Sebab mereka ini sangat jahat. Kalau kita baca seorang-seorang nampak dia punya kejahatan dia tu kan. Yang penting bagi kita ada yang telah dibunuh dan Ikrimah, Ikrimah bin Abi Jahal Allah Taala beri peluang kepada dia dia lari tak sempat dibunuh bila tak sempat dibunuh maka dua orang lagi perempuan tidak dinamakan dalam kitab sirah ini dua orang yang kena bunuhnya Abdullah Abdullah bin Khatal telah dibunuh kemudian Makis bin Subabah juga dibunuh Ikrimah lari Takdir Allah SWT waktu dia lari duduk di atas laut, ombak gelombang besar ketika itulah dia berdoa dia berdoa dengan penuh ikhlas kira dia selamat dia akan balik jumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dia akan masuk Islam kita kata masya-Allah Allah, Allah taala selamatkan dia dan dia telah menjadi panglima besar sebagaimana ustaz Abdullah sebut tadi bapaknya Abu Jahal anaknya Ibnu Abi Jahal menjadi min min apa ni qaid salah satu salah seorang daripada panglima Islam yang berjasa besar dalam menyebarkan Islam. Kemudian kita kena tengok itu dia panggil kuasa doa. Dalam tafsir pagi dua hari lepas saya cerita tentang seorang orang Amerika yang anak dia sakit kan. Kemudian dia berdoa. Dia etis, dia tak ada agama. Bila anak dia sakit jantung ni kebiruan dah di sebelah bawah. Maknanya doktor kata mati dah anakmu. ni. Dia jalan-jalan di hospital, dia jumpa bilik doa, dia terus masuk dalam bilik dia berdoa. Dia kata, wahai Tuhan, sekiranya kalau kamu betul-betul ada, seperti orang yang berdoa kat sini, sembuhkan anak aku. Ha, Masya Allah, tabarakallah. Katanya dia berdoa tu sekitar 15 hingga 20 minit. Lepas daripada itu, lepas. Dia pergi ke bilik anak dia, doktor kata anakmu tak ada penyakit. sihat walafiat. Itu kita kata kuasa doa orang kafir uh, Ikrimah bin Abi Jahal doa ketika dia kafir sedang melarikan diri Allah Taala kabulkan. Uh, Abdullah Lawrence Brown nama orang putih dia. Akhir kali betul kawan nama Abdullah Etis berdoa Allah Taala terima. Jadi kalau betul-betul orang ni nak betul-betul mencari mencari kebenaran insya-Allah bila kita doakan dan mereka sendiri minta pohon hidayah dengan Allah Azza wa Jalla Allah Taala akan tunjuk. Maka dalam peperangan, dalam pembukaan kota Mekah, kenapa Nabi kita maafkan balik? Itulah yang dikatakan oleh Ikrimah. Sewaktu dia berdoa di atas kapal yang nak, nak apa ni, nak tenggelam, dia kata apa? Dia kata aku akan pergi jumpa dengan Muhammad. Al yadi fi yadihi. Aku akan letak tangan aku di atas tangan dia. Maknanya bersalam. Fala ajidannahu afuwan ghafuran kariman. Aku akan dapati Muhammad ini seorang pemaaf, seorang yang suka apa ni melupai benda-benda tak baik orang buat dan seorang yang pemurah. Masya-Allah tabarakallah. Maka di situlah kata ahli sirah ketika Nabi kita kumpul balik orang-orang yang uh, musyrik yang menentang dia dulu, maka dia kata izhabu antum mutalaqa, kamu balik kamu semua bebas. Jadi dalam uh, kita balik kepada dakwah kita sekarang kita kena ingat bahawa bukan semua orang kafir itu perlu kita tentang dan ada kategori-kategori yang mungkin kita akan bincang selepas daripada ini. Mananya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memaafkan walaupun mereka ini sangat kuat menentang baginda sallallahu alaihi wasallam dia tak ada senarai kecuali empat orang katanya dua perempuan tadi yang terlalu dahsyat terlalu dahsyat penentangan namun begitu bila Ikrimah Yutan balik Nabi kita maafkan. Sama juga yang terakhir Abdullah bin Abi Sarh kan bila dia Amrullah bin Sa'ad bin Abi Sarah ni bila dia bersembunyi di rumah Sayyidina Uthman kemudian dia datang waktu berbai'ah nabi tengok muka dia nabi tak nak terima tiga kali Sayyidina Uthman minta bai'ahu nabi tak nak terima kemudian kali yang ketiga barulah nabi kita terima permaafan ataupun bai'ah Amrullah bin Abi Sarah lepas pada tu nabi kita tegur para sahabat kenapa kamu waktu aku jeling tengok kamu tak tarik dia keluar daripada majlis Sahabat kata, kenapa Rasulullah tak isyarat? Nabi kata, tidak layak bagi seorang Nabi Kha'inatul A'yun menjadi pengkhianat dengan ekor mata dia. Mana boleh saja je kita jeling kan? Jeling kepada Sayyidina Omar. Hmm. ambil dia ni. Tarik keluar, bunuh. Tapi oleh kerana setelah diterima bayi'ah, maka darah dia telah terpelihara kembali. Maknanya, uh, arahan bunuh tadi telah ditarik balik. Kita kata itulah sifat kita dengan dengan siapa saja pun dalam bak dakwah ini kita perlu kepada kepada pendekatan al-afu was samah lebih memaafkan melupai perkara-perkara yang tidak baik yang dibuat oleh orang inilah yang diajar oleh sunnah nabi sallallahu uh, alaihi wasallam terima kasih tuan guru huh? terima kasih tuan guru uh, dengan penerangan tadi jelas alhamdulillah uh, mesej yang sampaikan ialah kita Uh, memaafkan ataupun memberi mereka peluang untuk uh, mengenai Islam. Soalan saya seterusnya pada Ustaz Allah Hari. Yes, uh, ada antara mereka mengambil Islam ini sebagai bias agama yang kejam. Yeah? Sekelompok mereka bukan Islam. Sebenarnya ada juga antara mereka segintir yang Islam pun uh, Kadang-kadang adakah soalan saya, adakah patut uh, kami uh, memfokuskan menjawab soalan-soalan mereka ini? yang sememangnya soalan itu bukan soalan yang benar. Kerana apabila kami terlalu fokuskan untuk menjawab tuduhan-tuduhan yang tak benar ini, menjadikan kadang-kadang kami tidak sempat untuk menerka misteri Islam sebenar. Boleh tak Ustaz bagi pandangan apa yang sepatutnya yang lebih baik untuk kami lakukan ketika berdakwah? Sama ada kami menjawab soalan-soalan tuduhan-tuduhan yang tidak benar ini, ataupun kami menyampaikan misteri-misteri Islam yang sebenar. Okay, uh, terima kasih kepada Zul. Uh, itu sebenarnya cabaran umat Islam di seluruh dunia. Lepas tu, bila kita kata dakwah ini, dakwah ni Zon sebenarnya dia merangkumi cerita kebenaran Islam dan pada masa yang sama kita tak boleh nafikan juga kita kena betulkan persepsi-persepsi yang salah. Cuma isu nak menerima pembetulan persepsi yang kita terangkan itu berbalik kepada individu lah. Ha, itu penting kita berdoa tu. Uh, gini, Al-Quran ni contoh. Saya nak ambil satu ayat dari surah Al-Hajj. Surah yang ke-57, ayat yang ke-25. Allah katakan لقد ارسلنا رسلنا بالبينات kami hantar utusan para nabi kan rasul kami dengan keterangan wanzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyquman nas bil qist dan kami turunkan bersama mereka kitab dan juga neraca keadilan supaya mereka boleh menegakkan perkara itu dengan adil kepada manusia jadi disebut di sini dalam dakwah kita kena ada bayyinah keterangan dan dalam aspek keterangan kadang-kadang kita perlu menjawab pada kadar yang sepatutnya Kadang-kadang kita tak perlu jawab. Contoh situasi yang tidak perlu kita jawab seperti yang berlaku pada Maryam. Maryam ni duduk tiba-tiba mengandung. Lepas melahirkan anak. Tapi Allah Ta'ala arahkan supaya Maryam balik bertemu dengan kaum dia. Tetapi bila Maryam diarahkan balik, Allah Ta'ala kata kepada Maryam, kamu kena bernadar untuk puasa. Faquli inni nadartu rahmani sawma. Maka kata kepada kaum kamu, aku bernazar untuk puasa wa falan ukallima al-yawma insija dan aku tidak akan bercakap dengan siapa pun. Pada masa itu kenapa Maryam diarahkan supaya tidak bercakap? Sebab kalau dia terangkan macam mana sekalipun orang tak diterima. terima. Jadi kesimpulan dalam kita berdakwah ni ada masa kita jawab, ada masa kita tak perlu jawab. Cuma untuk memudahkan cara, Kata kalau serangan-serangan itu datang bertalu-talu, cara untuk memudahkan cara supaya Zul tak buang masa tim dekat Japan Dakwah Center ni tak buang masa bila berhadapan dengan pihak mereka, buat rakaman awal. Buat rakaman awal. Contoh, isunya, contoh isunya, kata -kata katakan dia katakan Islam menyebarkan dakwah melalui pedang. Lepas itu dia pun ambil, lah. tanya, ambil ayat dalam surah atau dalam surah uh, Muhammad kata fa idza laqitum kafaru fa darbar bila bertemu kamu bertemu dengan orang kafir pancung leher jadi mungkin zoom boleh buat sesi menjawab pertanyaan kepada Islam buat video jangan panjang 3 ke 5 minit jawab sebenarnya macam mana lepas tu katakanlah datang pula isu Islam mengarahkan supaya orang kafir dibunuh Ah kita buat pula video pendek dalam Islam kita bahagikan kafir kepada kafir harbi dan juga kafir dimmi. Kafir dimmi nyatakan hak-hak. Jadi ini mungkin compilation video dokumentasi yang Zul ada simpan di satu tempat. Katakanlah datang pihak-pihak yang menyerang ni, saya percaya dia orang tak serang secara fizikal kot. Dia orang pergi ke ke JDC ataupun dia serang online. Uh, biasanya mereka serang online secara atau uh, Jadi bila mereka serang online, uh, kalau Zul nak duduk berjawab, pada masa itu mungkin akan buang masa, terhilang fokus pada benda lain. Jadi nasihat saya cara dengan saya buat siri video terangkan kepada mereka. Jadi benda tu kalau boleh biar ada. Kita index dia compilation yang lengkap. Kita nyatakan isu-isu yang biasa mereka guna untuk menjaga Islam. Kita jawab dalam bahasa Jepun dengan cara yang sopan. Uh, hujah-hujah ni semua sekali. Mereka serang, kita jawab. Serang jawab. Dan selebihnya kita berdoa kepada Allah supaya datang tak menghidupi kepada mereka. Dan fokus dakwah kita tetap ada. Kalau dulu sebelum adanya rakaman video semua sekali, jenuh nak kena tulis buku datang kita peluangkan akan membuang masa banyak sekarang ni Allah Taala beri teknologi kepada kita untuk merakam dan sebagainya atau boleh buat video dengan grafik-grafik semua sekali dia boleh menjadi satu alat untuk kita men apa menangkis segala pemahaman itu jadi penasihat saya jawab kena ada tapi secara yang bijaksana secara yang terancang buat video serang aja post video itu kepada mereka dan kerja dakwah yang lain kita teruskan seperti biasa Allahu a'lam Ya, terima kasih Ustaz Abdullah. Alhamdulillah kita dah nak ambil di penghujung rancangan. Uh, yalah, uh, saya masa datang Jepun uh, 12 tahun lalu. Uh, saya seorang engineer. Dan pada ketika itu uh, antara kitab yang banyak merubah saya ialah uh, kitab Penal no Bagi Hati yang Ustaz Abdullah Said uh, rakamkan di YouTube. Sebenarnya Baru -baru. Rakaman di YouTube Ustaz uh, Basri ni memang saya dengar habis full masa. Dengan nota-nota itulah turning point Saya daripada seorang engineer kan? Engineer Saya rasa orang engineer kepada mula untuk menjadi pendakwa masa tu tapi tak ada ilmu lagi, saya tak cukup ilmu lagi um, Alhamdulillah um, uh, Sebenarnya terbaik uh, apa, Banyak tuan, tuan guru punya apa video di rakam diletakkan di YouTube ada antara kami yang mendengar kan mendengar dan terusik dan berubah alhamdulillah soalan saya ialah uh, uh, tuan guru boleh tak tuan guru berikan uh, uh, apa uh, ranking uh, dua atau tiga kitab-kitab uh, yang tuan guru uh, rakamkan di YouTube yang pat yang patut kami pendengar ini uh, dengar untuk kami berubah Alhamdulillah. Yang pertama sekali saya kata barakallahu fik. Semoga Allah taala berkati akhi saudara Zulqarnain di atas usaha dia. Dan saya juga mula-mula dengar pun terkejut apabila Ustaz Abdullah kata dia balik Jepun dia jumpa dengan Zul. Dia kata Zul ni telah berguru dengan saya di alam maya. Kita kata alhamdulillah barakallahu fik. Kan? Jadi alhamdulillah itu di antara wasilah. Mana kita kata wasilah ni alat perhubungan di zaman kita hari ini. di antara wasilah, Zul, saya minta mencelah apa yang disebut oleh Ustaz Abdullah tadi. Tentang soalan yang terakhir, tentang orang panggil cabaran-cabaran dakwah kita di di sana. Ataupun dalam bahasa Arab dipanggil syubuhat. Kekeliruan yang ditimbulkan oleh orang di sana. Jadi ana kira kalau tim kita di JDC boleh kumpulkan apakah perkara-perkara yang ditimbulkan oleh Jepun. Jangan kita nak kalau kita nak kumpul semua atas dunia ni tak larat kita. Kita fokus kepada perkara yang berlaku di Jepun saja. Contohnya Jepun kata Islam ini teroris ganas sebab bom. Satu jawapan, 3 hingga 5 minit video kita akan jawab. Uh, cari bahan-bahan kita kemudian diterjemah dicakap dengan bahasa Jepun orang yang boleh cakap apa lagi dia kata dia tak setuju apa lagi boleh ke Zul cuba terangkan kepada kami uh, contoh-contoh syubhat ataupun perkara-perkara uh, yang ditimbulkan oleh sebahagian masyarakat Jepun terhadap Islam uh, untuk masyarakat ramai kita sama-sama fikirkan Contoh yang yang selalu yang saya yang ini yang betul-betul Islam lah dia pisahkan uh, dalam ayat Quran di mana uh, pancunglah uh, apabila oh, kamu jemput... berjumpa. Hmm. ah ya tak say, itu saya Pancunglah lah apabila kamu di mana saja lagi di antaranya itu Insyaallah Insyaallah akan tulis jawapan kamu dan Zul akan terjemah ke bahasa Jepun Insyaallah ha. lagi dia dia tanya negara-negara uh, Arab ni orang Muslim dia kata Muslim kan mereka tu. Kalau mereka Muslim, mengapa mereka membunuh orang? Ha, mereka tanya soalan-soalan yang yang berkali-kali lah. Ya lah. Seperti itu Ustaz. Dalam bak perkahwinan ada tak dia timbulkan? Uh, perkahwinan pun ada juga. Mengapa mengapa uh, per, apa lelaki saja boleh kahwin empat? Mengapa hmm. perempuan hmm. tak boleh kahwin empat? Mengapa yeah. kalau kahwin perlu memeluk Islam? Mengapa tidak ada kebebasan beragama? Hmm. Ha, macam itulah mereka itu soalan-soalan yang berikut yang antara top-top soalan yang mereka tanyakan kepada kami. Itu di lah Nanti insya-Allah Zo kumpulkan. Nanti kita pakak bincang-bincang bagaimana nak memberi jawapan-jawapan yang jitu yang mantap insya-Allah. Dan kita mengharapkanlah dengan media sosial kata orang dengan media sosial yang ada ni kita boleh sampaikan tak sampai 17,000 tahun Zo. Insya-Allah kita 17 tahun. 17 tahun je kita nak tengok insyaallah sudah sampai kita ataupun kita ambil tempoh dakwah nabi nabi sallallahu alaihi wasallam 13 tahun dia asaskan uh, akidahnya di Mekah Mukarramah eh orang masuk di, masuk Islam di Mekah di saat Islam sedang ditindas bagaimana kita nak kata dia mula tersebar dengan pedang mana nak angkat pedang nak angkat kepala pun tak boleh dekat Mekah tapi orang berduyun-duyun masuk Islam masuk Islam masuk Islam kita kata itulah Islam itu datang dengan hujah bukan datang dengan ni uh, dan uh, Selain daripada menjawab hujah, kita cuba tengok Islamofobia yang dia tengok tu, kita cuba kemukakan contoh-contoh yang baik, contoh bagaimana Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam berinteraksi dengan non-muslim. Ada sebuah buku yang saya baca ni, di antara buku, tapi buku ni belum khatam lagi. Dalam PDF dah, ustaz-ustaz boleh baca. Tajuk dia Ar-Rahmatul Muhdah. Rahmat yang dianugerahkan ini, alhamdulillah sebahagian kita ini Setelah saya baca ada dalam YouTube satu bab khas dia bawa dia, dia tulis bab rahmatnya nabi kepada non muslim kepada orang bukan Islam dia tunjuk contoh bagaimana nabi SAW tidak mendoakan kebinasaan kepada orang kafir bahkan ketika sahabat mari minta binasa minta doa ke atas kumpulan daus supaya binasa nabi kita tukar ayat Allahumma mahdi dausan wa'ti wa bihim ya Allah hidayahkan kepada daus bawa dia mari sini masuk Islam Islam pun bawa daus dan bagaimana ketika ah, ketika jadi, saya itu, dah asma radhiyallahu anha kan mari minta mak dia nak mari ziarah dia uh, nabi kata khirmatlah kepada dia buat baik kepada makmu yang bukan Islam itu walaupun dia tu tak berapa suka dengan Islam tapi dia nak datang ziarah anak dia nabi kata silakan kita kata masya-Allah tabarakallah dan nabi sallallahu sendiri bersama dengan jiran tetangga dia ulamul yahud nabi kita pergi ziarah artinya bagaimana kita nak nak tonjolkan contoh-contoh mahasinul islam ini kepada orang-orang bukan islam di antara kitab yang setelah saya khatam yang Zul tanya tadi kitab apa yang menarik kan di antara kitabnya ni nama dia keindahan islam saya terlupa kitab ni dah sampai ke Osaka ke belum lagi kalau sampai kita kena hantar ni kitab ni tajuk dia keindahan islam Alhamdulillah kita ini setelah saya khatam 40 CD lebih banyak memberi jawapan kita ini dia tidak kita hukum tapi kita hikmah hikmat perundangan kenapa Islam membenarkan kita berperang dengan orang kafir kenapa kenapa ada lagi peperangan kalau kata rahmatan alamin bila rahmatan alamin tak boleh lagi kita kita kena rahmatlah nak buat hukum hudud pun tak boleh contohnya kita katalah undang-undang syarikat Islam itu diperundangkan untuk menjaga agama dan menjaga kepentingan masyarakat Islam. Kalau tidak kita di, di apa-apa semua negara ada undang-undang. Tak. -undang. Nah, kita pergi Jepun ada undang-undang dia, pergi Malaysia ada undang-undang dia, ada perlembagaan dia, maka Islam juga ada perlembagaan dia. Di dalam kita keindahan Islam ini alhamdulillah saya tengok menjawab banyak perkara, menjawab banyak persoalan-persoalan khususnya yang berkait dengan hikmah di sebalik arahan ataupun hikmah di sebalik larangan. Selain daripada Alhamdulillah kalau tuan-tuan tengok dalam kita dalam uh, YouTube tulis halakah Abu Anas Madani ataupun tengok di Facebook saya Dr Abu Anas Madani ataupun Da Taibah terkumpullah kitab-kitab yang telah kita ajar kebanyakannya alhamdulillah uh, 10 tahun dulu kita dah kumpul semua tapi takdir Allah taala YouTube telah ben kita punya kita punya channel uh, kita itulah saya tulis satu kata-kata kita berinteraksi di alam maya ni kabaitil angkabut seperti duduk di sarang labah-labah je bila-bila masa je boleh tercabut kan kita kumpul 10 tahun dia sekali dia main tak sampai 2 minit hancur dia apa yang bangunan yang telah kita bina kan namun begitu kita bina balik dan alhamdulillah kitab-kitab yang saya hajar sudah banyak banyak puluh buah kitab tuan-tuan boleh tengok playlist dalam dalam YouTube halakah Abu Anas Madani yang terlibat khas dengan dakwah kita ni iaitu lah kitab keindahan Islam dan lain-lain kita lagi kita kata alhamdulillah uh, mudah-mudahan ada manfaatnya kepada masyarakat di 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 Jepun dan juga di di seluruh dunia daripada media-media yang kita ada ini insyaallah. Terima kasih Tuan Guru. Alhamdulillah terima kasih. Nampaknya uh, uh, program kita dah sampai ke penghujung dan jangan yeah. uh, uh, tidak ada soalan yang sehingga kini tidak lagi soalan yang terima. Alhamdulillah, saya ingin menerangkan sedikit uh, saya, kita berikan 2-3 minit untuk nanti kalau ada soalan yang tanya Alhamdulillah, sekarang uh, Japan Dog Center telah dapat uh, mengadakan MOU dengan tiga universiti uh, UKM, uh, USIP, UITM dan sekarang uh, dalam proses adalah uh, uh, IUM dan yang terbaik IUM ni Ustaz yang terbaik ni mereka boleh bahasa Jepun dalam banyak-banyak universiti di Malaysia ni, IIM ada kursus language bahasa Jepun dan mereka ini uh, level 3, maksudnya level minimum untuk boleh boleh datang bekerja di Jepun. Dan alhamdulillah ilmu mereka pun mempunyai ilmu yang baik dan kami akan cuba menghubungkan grup uh, student pelajar-pelajar ini dalam kelas mereka dengan grup-grup yang saya sedang uh, communicate komunikasi di sini insya-Allah semoga Allah memudahkan semoga kerja-kerja dakwah ini dapat dikembangkan lagi di uh, kepada pelajar universiti. Mengapa saya fokuskan pada pelajar universiti? Karena pelajar universiti tahun 4 di Jepun ni, tahun 3 tahun 4 ni mereka ni uh, kosong. Kosong tu maksudnya banyak masa terluang. Uh, tidak ada uh, sistem pembelajaran Jepun. Tahun akhir inilah tahun yang macam tahun honeymoon. Di mana kerja pun dah dah tahu Uh, lepas tu report pun semua dah habis Tinggal masa untuk mereka uh, apa, Seperti bergembira lah mencari uh, Ilmu pengetahuan sebelum mereka keluar Dan di masa yang sama mereka tahu Islam ni agama yang besar Antar mereka betul-betul berminat InsyaAllah uh, Doakan uh, Saya hanya mohon doakan seperti saya berkata tadi Kalau nak berdakwah macam uh, Tuan Guru dan Ustaz Lah kami ni memang baru je mula baru baru 4 bulan, 5 bulan dia pada waktu dia mulakan tak dapat mampulah setinggi ilmu ustaz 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 Umar dan juga tuan, guru. Tapi InsyaAllah allah semoga doa yang akan membantu. Semoga Allah. Uh, bukanlah 17000 tahun ya untuk <tuk> kami bila waris ini. Semoga bolehlah dipendekkan sekurang-kurangnya sebelum kita semua meninggal dunia dapatlah kita lihat Islam ini telah berkembang lagi pun. Sehingga kini Islam tidak pernah lagi berkembang di Jepun. Tidak ramai lagi mereka yang mengulik Islam. Mereka masih menghentikan. Untuk, untuk pengetahuan kita semualah. Dari sudut pemerintah dia dengan orang Islam macam mana? Kita. Alhamdulillah. dia. Pemerintah dia secara berdepan memang tidak ada menghalang. Tapi secara pintu belakangnya mereka mempunyai satu bajet yang besar untuk memonitor semua masjid di Jepun ini. Uh, dia ada satu departmen yang khusus untuk uh, menginterview me, me, apa pelajar-pelajar me ataupun pusat-pusat dakwah di Jepun dan alhamdulillah kerana dia punya ocsint ni antara yang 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 me, apa, menyiarkan setiap rancangan kami di Facebook live uh, mereka tidak datang secara terbuka mungkin perisik ada kerana masih lagi pandangan uh, yang negatif amat amat negatif terhadap Islam masih lagi menebal di Jepun ni. Hampir 99% penduduk mereka tidak tahu Islam. Penduduk, penduduk mereka ialah Allah. lebih, 4, lebih kurang 4 kali ganda daripada Malaysia. 4, 4 kali ganda Malaysia hampir Saya semua Saya baca dalam tahu. risalah, risalah yang Zul keluar tu 0.6% berapa yang, 0. yang, berapa itu? 0. Uh. 0 Tunggu. 0 0 0.03% Tuan 0.03%? 0.003%. Mana orang Jepun yang asli masuk Islam. Ya, betul. Ha, nah, maknanya yang orang Islam yang ada sekarang ni orang luar lah. Macam, oh. macam, macam Zul dan kawan-kawan lain lah. Ya, betul. Hmm. Betul, Fran. InsyaAllah. Majoritinya orang luar. Majoritinya orang pendatang. Uh, yang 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 ada yang yang mendirikan masjid pun majoritinya orang pendatang memang setinggi ini hanya seorang je warga Jepun yang berjaya mendirikan masjid dan yang meninggal tu ustaz Hamanaka Sulaiman Masya Allah. Dia seorang, se, satu-satunya warga Jepun Muslim yang membina masjid. Itu pun, Alhamdulillah, semangat daripada uh, zakat Perlis. Kerajaan-kerajaan negeri Perlis. Masya ada Allah semangat. Khairan. Daripada Malaysia juga, tu Guru. Malaysia Allah. juga. Dan Islam dia pun Islam, Islam di sebekan. Malaysia. Belajar di Malaysia. Kita orang, Jadi, orang Malaysia ni pula, bila sebut Jepunnya takut dia fobia dengan... <laughs> dengan sejarah Jepun mari dulu kan. Jadi kita sekarang ni kita kena ubah persepsi lah. Orang Jepun sekarang ni lain dah. Dia nak terima Islam dah kan. InsyaAllah. Ya, betul. cerita, pengalaman, just nak share pengalaman Jepun datang ke Malaysia ni. pada ziarah kali kedua, saya pergi dengan Dr. Kamilin. Masa naik teksi kan, kita pergi ke bandar Kyoto tu. Lepas tu driver teksi pun tanya daripada mana, daripada Malaysia Lepas tu dia pun tanya, antara soalan dia tanya kami ya, Dia kata macam mana Jepun dulu masa berada di Malaysia Adakah mereka kejam? Lepas tu saya pun jawab, saya kata kami dengar cerita tu Nenek kami, mereka kejam Tahu tak Jepun tu kata apa? Oh we are so sorry, we are so sorry Masa dia ada keinsafan tu Okay Ustaz, kita dah habiskan pengunjunghan Pengunjunghan jalan Boleh tuan guru sharekan kata-kata terakhir buat kami di sini. Baiklah kepada semua muslimin dan muslimat yang bersama kita sekarang atau yang tengok apa ni rakaman kita selepas hari ini apa yang saya boleh syorkan setelah saya sendiri pergi bersama dengan dibawa oleh Ustaz Abdullah ke Jepun dan bertemu dengan Zul alhamdulillah dengan Allah Taala izinkan usaha yang kita mulakan sedikit itu telah berjaya kita tubuh JDC, Pusat Japan Dakwah Center di Osaka ini, kita kata oleh kerana Jepun ni dia punya perbelanjaan kos dia agak tinggi. Kita minum teh syai ada ni, satu cawan berapa tu? Satu cawan RM15. RM15 dah cawan. Jadi tuan-tuan boleh bayangkan berapa perlu kita apa ni JDC Japan dakwah ni berapa memerlukan kos sebab kita bergerak secara sendiri maka tuan-tuan puan-puan yang sudah mendengar sedikit maklumat ini kalau nak ikut lagi boleh tengok dalam Facebook Japan Dakwah Center ini dan uh, tengok maklumat-maklumat yang telah di dikemukakan betapa kita sangat memerlukan usaha-usaha meningkatkan usaha dakwah kita untuk menyampaikan Islam ini ke dalam rumah-rumah orang Jepun insya-Allah maka saya buka ruang luas bila tuan tuan buka dalam Facebook Japan Dakwa Center tengok je nombor akaun JDC ataupun Fajar Iman apa satu lagi akaun tu? Ya Fajar Iman Matahari Terbit. Fajar Iman Matahari Terbit ah itu yang kita punya ini. Insya-Allah saya beri sokongan penuhlah supaya murid-murid atau pelajar-pelajar yang bersama kita ini sampaikan sumangan kita melalui nombor-nombor akaun yang ada kerana dana kita sangat memerlukan dana yang besar lagi banyak peluang untuk kita menyebarkan dakwah. Sekarang ni kita hanya mampu di, berada di Osaka yang kita bercerita insya-Allah satu Jepun kita akan buka ca cawangan JDC insya-Allah. Namun sokongan daripada semua terutama sekali doa kepada Allah Azza Jalla dan jangan lupa nombor-nombor akaun yang ada ataupun maklumat-maklumat contoh-contohnya kalau tuan-tuan -tua dan puan-puan ada berkawan dengan orang Jepun mereka menimbulkan isu-isu yang tidak selesa mereka tentang Islam boleh kemukakan ke JDC untuk sama-sama kita mengeluarkan video-video pendek untuk memberi jawapan kepada syubhat ataupun kekeliruan yang ditimbulkan itu tak kira lah Jepun yang ada di Malaysia ke Jepun yang ada di mana Alhamdulillah kita tengok hari ini sudah ramai orang-orang Jepun yang mula mengenali Islam dia sampai ke pondok saya ni nama dia Ahmad Genta. Tapi saya tak tahu di mana sekarang. Hilang nombor telefon. Dia datang sini waktu tu dia belajar di USM, Penang. Dia sudah boleh bercakap tazkirah di masjid di pondok saya dengan bahasa Melayu. Dia cakap Melayu sudah. Jadi kita kata ruang tu sangat luas. Kita perlu pada dana yang besar dan sokongan sentiasa daripada muslimin dan muslimat sekalian insyaallah. Jadi jazakumullah khairan setakat itu kata-kata saya. Alhamdulillah, uh, terima kasih kepada Guru, Ustaz Dr. Wasid dan uh, sebelum menutup majlis, uh, saya ingin uh, menjemput Ustaz Allah uh, beri kata-kata terakhir dan seterusnya uh, sebagai penaung utama JP Dawah Center dan uh, Ustaz Jepun sama <laughs> kuasa Jepunlah. Okay. ustaz Jepun Ustaz yang mula-mula daripada saya di dakwah, tigalah menghubungkan segala-galanya alhamdulillah semoga Allah mudahkan uh, uh, segala apa yang ustaz lakukan dan uh, boleh tak ustaz buat kata terakhir dan terusnya menutup majlis tadi dan... okey uh, saya ni hmm, daripada dulu saya selalu berdoa kepada Allah saya petik daripada kata-kata Nabi Isa AS dalam surah Maryam surah 19 ayat 30 Mar, apa, Nabi Isa selahi, uh, seawan dia lahir dia kata wa ja'alani mubarakan aina ma dan Allah tak menjadikan aku penuh keberkatan di mana sahaja aku berada. Jadi ayat tu saya modify jadi doa saya daripada dahulu. Saya kata Allahumma ja'alni mubarakan aina makunt, ya Allah jadikan aku ni penuh keberkatan di mana sahaja aku berada. Dan doa ni tuan-tuan semua boleh amalkan doa ni dan kita berbohong kepada Allah supaya kita Dikurniakan di, di keberkatan dari Allah, kita pergi buat apa kita beri manfaat Dan ini cuma satu usaha kecil Yang kita buat di Jepun Dan uh, projek Jepun ini sepulangnya kami pada kali yang kedua, saya pergi kali pertama seorang diri kenal Kali kedua pergi dengan tim Kita balik kita perkenalkan, projek ini kita panggil projek Unta Merah Jepun Unta Merah Jepun Sebab apa Unta Merah Jepun? Sebab Nabi sebut ganjaran pahala kalau orang kima Islam melalui kamu pahalanya lebih mahal daripada unta merah dan unta merah ni kalau pada orang Arab unta yang sangat mahal harganya cecah sampai 1 sehingga 1.5 juta itu nak kita nilai kalau kita dah bawa Islam jadi untuk kita dapat nilai itu dengan berbagai cara kita boleh sumbang dana kita boleh datang ke Jepun Beri sumbangan tolong JDC Dan kita boleh juga uh, Bantu dengan doa Atau bagi sumbangan Kembangkan-kembangkan cerita Yang kita bawa sekarang ini Supaya JDC ini Menjadi platform dakwah Yang akan mengembangkan dakwah Di uh, Di Jepun Kalau dulu Jepun menjajah kita Sekarang kita Kembalikan uh, Penjajahan itu Dalam bentuk yang lebih baik Lebih manis Itu akhlak kita Dan kita membawa Islam kepada mereka Dan saya minta izin ya, Sebagai penutup saya nak share buku saya uh, Buku ni Okey, buku ni uh, Tajuk dia mencari unta merah Jepun Buku ini Hasil daripada tiga Ziarah saya, tiga kali ziarah saya ke Jepun, kali pertama, kedua dan ketiga Dan dalam buku ni kalau tuan-tuan beli nanti uh, Kita boleh tengok tiga ziarah Jepun Dan apa yang terkandung Kenapa saya tulis buku ni sebab apa kita tahu apa saja yang kita hasilkan dia akan menjadi rekod. Dan saya nak mungkin katakanlah doktor Dr. Basi, katakanlah uh, lagi 100 tahun ataupun lebih tak sampai 17,000 tahun mungkin lepas 23 tahun sama seperti tempoh Rasulullah berdakwah. Mungkin selepas 23 tahun ataupun selepas 100 tahun bila kita semua dah meninggal, Jepun Dakwah Serta masih lagi berdiri dan Islam berkembang di Jepun, buku ini akan menjadi titik tolak ataupun kita kata rekod sejarah yang memberi semangat kepada orang datang kemudian untuk meneruskan dakwah di Jepun. Dalam buku ni insya-Allah akan masuk uh, cetakan pada 15 Disember dan uh, kalau siapa berminat boleh ceklah. dalam buku ni dan tajuk dan mencari cereng merah Ini sedikit usaha yang kita jalankan kita usahakan supaya uh, langkah untuk kita berdakwah di Jepun tidak berhenti setakat itu saja tapi akan berterusan sehingga generasi anak cucu. Sebab saya ingat kali pertama masa saya pergi ke Jepun tu hari terakhir sebelum balik uh, saya dengan Zulkarnain berjalan daripada rumah dia ke stesen kereta nak pergi ke Kyoto bandar Kyoto orang nak kata Kyoto ni bandar cantik tapi Zulkarnain kata bandar setan dalam <laughs> buku ni saya sebut Kyoto bandar setan masa dalam perjalanan nak pergi ke Kyoto tu Zulkarnain kata apa hasad saya saya sebelum saya mati saya nak bina sebuah bandar Islam di Jepun supaya bandar itu akan menjadi rangkaian bandar untuk orang Islam sebab saya tak tahu apa nasib anak cucu saya sekarang ni di Jepun mungkin anak saya ataupun cucu saya akan terhakis akidahnya itu antara visi yang dibawa oleh Ben -Kernan. dan ternyata visi dia itu Allah Ta'ala dengar dan Allah Ta'ala bantu dengan tertubuh Jepun dan Serta yang masih lagi muda muda belia yang perlu banyak lagi sokongan dan saya kira setakat tu mudah-mudahan usaha kita uh, pada pagi ini memperkenalkan dakwah ni kepada semua akan diberkati oleh Allah Taala dan Allah Taala akan bantu kita dengan berbagai cara bantuan yang mungkin kita tak sangka. Allahu Allah, a'lam. Assalamualaikum. Boleh tayang tak nombor skrin tak di screen tu nombor akaun ni. Ramai orang tanya ni. Okay, uh, sekian uh, tamat ke majlis uh, dengan tasbih Farah Assalamualaikum. Subhanallah. Guru dan Ustaz, uh, terima kasih kerana bersama kami, bantu kami di sini. Semoga Allah memberkati segala usaha kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.